bukan 10, kita kira perempuan. Sekarang kita tahu berapa lelaki. Satu, dua, tiga, empat, lima. Mana lagi? Mana lagi perempuan? Satu, dua, tiga, empat, lima. Jadi lelaki berapa? Lima. Sebelas kan? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas. Oh ya, berapa semua? Enam. Enam. Lima.
4 orang suka main dam. 3 orang suka main bola sepak. Berapa orang suka main layang? 6. Berapa? 6. 6. Ada ada pilih ni kan? 6. Dan permainan yang paling disukai ialah yang paling banyak lah apa? Layang. Apa dia punya layang? Taman permainan di bandar apa tu data? Data ialah maklumat. Maklumat ialah sesuatu perkara yang dibincangkan, yang ditunjukkan, yang disampaikan. Itu ialah data maklumat. Okey? Okey. Okey, selepas ni saya nak kamu dalam akaun telefon kamu ada saya tekan jambot ya, nanti kita akan buat, saya akan tunjukkan seperti ini. Boleh buka.